pernah menjalankan perniagaan kargo di Brunei. Tetapi perniagaan kami gagal kerana kekurangan pengalaman. Kami memulakan perniagaan Alfian dengan modal yang kecil. Ramai yang tidak percaya kami boleh berjaya dalam perniagaan MLM di Brunei. Walaupun kami menghadapi banyak rintangan semasa memulakan perniagaan Alfian, tetapi kami tetap tabah. Kini kami berjaya mencapai jualan bulanan setinggi 1.7 juta di negara yang hanya mempunyai populasi 400 ribu orang. Kita berpeluang melancong ke lebih daripada 40 buah negara di seluruh dunia. Kami telah menjadi MCCM yang pertama di Brunei. We prove them wrong. Buang sikap ego, sombong dan negatif. Peluang ada di depan mata.